Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom saudara dan saudari, selamat pagi. Mari kita mulakan pagi kita dengan doa. Saya pimpin kita dalam doa. Tuhan, terima kasih Tuhan karena Engkau telah memberikan kami nafas sekali lagi pada pagi ini Tuhan. Kami sangat bersyukur Tuhan, walaupun kami sibuk bekerja Tuhan, tapi kami sanggup mendengar firman-Mu pada pagi ini Tuhan. Kau bukakanlah telinga kami, bukalah pintu hati kami Tuhan, supaya kami dapat menerima firman-Mu dengan setulus hati kami Tuhan. Ini doa kami Tuhan, di dalam Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita sama-sama menyanyikan lagu Jadi Seperti-Mu. Bapa Kau setia, takkan meninggalkan, dan ku percaya Engkau milikku dan ku milikmu. Kerinduanku tinggikan nama-Mu, karena ku tahu Engkau dalamku dan ku dalam-Mu. Ubah hatiku seputih hati-Mu, setulus salib-Mu, kasih-Mu Tuhan. Biar mataku seperti mata-Mu, pancarkan kasih-Mu. Ku mau jadi seperti-Mu. Bapa Kau setia, takkan meninggalkan, dan ku percaya Engkau milikku dan ku milikmu. Kerinduanku tinggikan nama-Mu, karena ku tahu Engkau dalamku dan ku dalam-Mu. Ubah hatiku Tuhan, ubah hatiku seputih hati-Mu, setulus salib-Mu, kasih-Mu Tuhan. Biar
Ku sebut di hatimu, setulus salibmu, kasihmu Tuhan. Biar mataku seperti matamu, pancarkan kasihmu. Ku mau jadi, ku mau jadi, ku mau jadi seperti-Mu. Pernahkah Anda diberi tugasan yang sangat mencabar? Apakah reaksi kamu? Adakah kamu menolak ataupun sudi menerima cabaran? Adakah kamu memegang iman kepada Tuhan? Percaya sepenuh Tuhan boleh membantu. Hari ini saya mau kongsikan pengalaman Petrus yang tercatat di Matius bab 17 ayat 24 hingga 27. Matius bab 17 ayat 24 hingga 27. Biar saya baca ayat untuk kamu. Apabila Yesus dan pengikut-pengikutnya tiba di Kapernaum, para pemungut cukai rumah Tuhan datang ke Petrus dan bertanya, "Adakah guru kamu membayar cukai rumah Tuhan?" Petrus menjawab, "Tentu sahaja." Apabila Petrus masuk ke dalam rumah dan sebelum dia berkata apa-apa, Yesus berkata kepadanya, "Simon, apa pendapatmu? Siapakah yang membayar cukai kepada raja-raja dunia ini? Rakyat atau orang asing?" "Orang asing," jawab Petrus. "Jadi demikian," kata Yesus, "rakyat tidak perlu membayar. Tetapi janganlah kita singgung perasaan sesiapa pun. Pergilah ke tasik dan pancinglah ikan. Di dalam mulut ikan pertama yang engkau tangkap, engkau akan mendapati sekeping duit shilling yang cukup untuk membayar cukai rumah Tuhan bagi kita dua. Ambillah duit itu dan bayarlah cukai kita." Di sini saya tidak bukan mau bincang tentang perkara pembayaran cukai. Okey, harus bayar cukai ke tidak? Saya tidak mau bincang tentang hal ini. Tetapi saya mau kamu semua tengok kepada apa Petrus buat. Okey, Yesus cakap, jangan kita menyinggung hati sesiapa pun. Jadi kamu pergi memancing ikan dan ambil koin dalam ikan itu untuk membayar cukai. Apa tugasan ini? Tugasan ini logik ke tidak? Tugasan ini memang lucu lah. Okey, untuk melakukan tugasan ini, pertama sekali, Petrus perlu menjelaskan dengan pegawai cukai di hadapan pintu. Mungkin dia perlu cakap dengan mereka, Sorry ya, saya sekarang pergi memancing ikan dulu Nanti bayar kamu cukai Wah, bagi saya memang malu leh. Tidak masuk akal pun. Dan kedua, untuk menjalankan tugasan ini, Petrus kena pergi memancing ikan. Kan kita tahu memancing ikan lebih susah daripada menjala ikan. Kalau menjala ikan, mungkin sekaligus boleh dapat banyak ikan dan kebarangkalian untuk mendapat ikan lebih tinggi. Tetapi Yesus cakap memancing ikan, bukan menjala ikan. Okey? Jadi, memancinglah, dan memancing ikan kena tunggu.
Petrus seorang yang sangat panas barang. Dia kena jalan-jalan ke tepi pantai dan memancing dan tunggu ikan dan balik lagi ambil ikan itu, ambil koin dalam ikan itu, balik lagi. Okay, banyak troublesome. Tetapi oleh kerana Tuhan Yesus menyuruh, Petrus tetap melaksanakannya. Dan ketiga, apabila Petrus mendapat ikan, dia kena buka mulut ikan itu supaya dapat koin. Saya rasa Petrus juga ada perasaan yang ragu-ragu. Macam mana kalau buka mulut tidak ada koin, apa yang boleh buat tapi dia tetap melaksanakan kerja ini. Okay, apa yang Yesus suruh. Pada saat dia membuka mulut ikan, wah, cantik sekali. Dia mengalami kepimpinan Tuhan Yesus. Yang begitu ajaib. Dan Petrus menjalankan tugasannya dengan begitu cantik sekali. Tahun ini saya juga diberi satu tugasan, yaitu menaiki kapal terbang dari Malaysia ke Amerika berseorangan. Pada mulanya, saya juga sangat takut dan ingin juga saya menolak tugasan ini. Tetapi suami menggalakkan saya. Hey, ini chance yang bagus lah. Kenapa tidak pergi? Dan saya cakap, saya tidak ada mimpi Amerika lah. Tidak pergi pun tidak apa. Okay? Tapi akhirnya saya pergi juga sebab dalam doa saya dengar panggilan Tuhan. Okay? Tuhan cakap dia akan memimpin saya selama perjalanan ini. Jadi seminggu sebelum saya pergi, saya memang nangis tidak henti-henti dan tidak dapat tidur tiap-tiap malam. Tetapi tidak berani juga saya bagi tahu orang lain sebab takut nanti orang cakap, amboi, mau show off pergi Amerika ini, Okay? Jadi, tetapi dalam hati saya memang takut. Takut apa? Sebab sepanjang ini, walaupun saya pernah pergi banyak negara lain, tetapi tidak pernah pergi sampai Amerika begitu jauh. Okay? Dan selalunya apabila saya menaiki kapal terbang, saya ikut saja belakang suami. Dia bawa saya pergi sinilah, sana-sanalah. Dan saya takut nanti kalau saya lost, sebab banyak transit pergi Amerika. Kalau saya lost, matilah. Mau ganti balik itu tiket sangat mahal. Tidak mampu saya. Banyak yang saya khawatir. Tetapi apabila saya tetap melaksanakan tugasan ini dan sambil menangis, sambil berdoa, saya mengalami kepimpinan Tuhan. Saya rasa senang hati kerana dapat berseorangan. Barulah saya sedar, wah bagus saya dapat bersendirian. Sebab biasanya saya terlalu sibuk dengan anak. Dan di sini saya belajar sesuatu. Bertemu orang dengan Amerika dan mengenali budaya mereka. Ini anugerah Tuhan. Macam mana pula dengan kamu? Adakah kamu diberi tugasan kebelakangan ini? Mungkin kamu rasa stres. Mungkin kamu rasa takut. Mungkin kamu rasa ragu-ragu terhadap sendiri. Bolehkah saya? Tapi berdoalah. Supaya kamu jelas ini adalah apa yang Tuhan mahu kamu lakukan. Dan pergi melaksanakannya. Kamu akan mengalami kepimpinan Tuhan Yesus yang sangat lumayan. Mari kita merenung diri sebanyak 30 saat sebelum berdoa. Allah Bapa kami di syurga, terima kasih Tuhan kerana memberi kami tugasan yang sesuai. Tuhan, membantulah kami supaya melaksanakan tugasan dengan penuh iman
Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.